saya nak minta pendapat awak. Kawan saya punya birthday nak dekat. Apa patut saya beli? Awak ada idea tak? Apa-apa hadiah yang saya nak beli? Apa susah? Awak belilah cap ke, jam ke. Kalau tak pun, jersey. Apa awak cakap ni? Kawan saya tu perempuan. Kawan awak tadi apa? Lelaki ke perempuan? Kawan saya tak sejenis macam awak. Sejenis macam saya? Kawan awak tu? Kalau macam tu apa susah? Awak buka je handphone awak tu, tulis selamat hari jadi. Dari ingatan turun ikhlas, awak punya nama. Tak payah nak beli barang. Kalau awak nak beli barang pun, beli barang untuk saya.